Welcome back to channel Aman Azhan again. So, hari ni kita nak buat game different thing sikit. Kita nak buat game makeup sikit. Tapi kali ni kita nak buat yang siapa gelak, dia kena lah, dia kena makeup. So, macam mana kita nak explain game tu, nanti kita akan terangkan sebentar lagi. So, kita akan balik team kita. Kita ada Amir, kita ada Amurjina, kita ada Tinya, kita ada Masha, kita ada Ian, dan kita ada Rahim. So, untuk kali ni kita akan start game kita macam mana? Let's get started. Jadi game kali ni adalah kita akan berkumpul ramai-ramai. Kita ada semua orang kat sini. So, siapa yang gelak kat sini, dia akan start kena makeup dulu. So, korang boleh main kotor. Contoh kotor ni macam mana? Kita boleh usik-usik, boleh kacau-kacau dia. Tapi jangan terlalu over lah. So, ketawa diorang, diorang tak boleh gelak bersuara. Maksudnya kalau diorang gelak, dia kena... Nah, sikit ke? Dia kena kena makeup seorang-seorang. So, kita akan duduk kat sini, kita akan start game kita macam mana. Siapa yang kena makeup, dan lepas siapa yang dah kena makeup, dia keluar dan orang tu gelak, dia pun kena makeup juga. So, kita tengok siapa yang paling bertahan kat game ni. Jom kita tengok. Siapa tergelak dulu suara, dia pergi makeup first. Satu, dua, tiga. 3, 2, 1, go! Okay, aman dulu. Okay, aman dulu. Kita make up. So, sekejap saja lepas Amor dah terkena, Amor kena make up, tak kisah. Make up tu sekejap, dia keluar. Sepatutnya tak boleh cakap dah. Dia keluar je, semua kesenyap. Siapa yang bising, dia kena make up. Kita tak apa boleh bertahan. What the fuck was that? I told you. I told you. Ha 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 ha!
semak gila. Tahu. Wah. Kayak nyok. Tak boleh. Thank you.
Boleh kau ingat? Aku tak ingat. Bodoh. Okay. So pemenang kali game ni adalah Ilya. Okay. So okay, kita dah semua dah kena kalah. Itu makeup. So kita dah habis game simple kali ni, game makeup. Siapa gelak, Ilya menang. Jadi kalau korang suka konten ni, korang komen banyak-banyak, like. Kita akan buat second kalau korang nak. Jangan lupa tu like, subscribe, share. Kita jumpa lagi. Bye semua. Bye.